أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الْعَلِيمُ الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها رب يسر ولا تؤسر رب تم بالخير أما بَعْدُ Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua. Dan Waalaikumsalam kepada pelajar yang bagi salam. Bertemu kita lagi di pagi yang mulia ini di bulan Ramadan. Dan uh, semalam adalah malam ke-27. Semoga kita adalah orang yang terpilih di sisi Allah untuk mendapat letuk qadar bila lelentu kadar sama ada semalam ke dah lepas ke ataupun belum belum uh, akan datang itu tak penting yang penting ialah Allah nak tengok setakat mana keikhlasan kita beribadat kepada Allah setakat mana kita bersungguh jadi target kita bukan lelentu kadar tapi target kita yang lebih besar daripada itu ialah reda Allah bila kita ikhlas kerana Allah setiap malam kita beribadat bersungguh-sungguh maka kita akan dapat letu qadar. Tapi kalau matlamat kita hanya letu qadar, bukan redha Allah kita tak akan dapat. Jadi insya-Allah pagi ni kita sambung tadabbur surah al-munafiqun. Ayat yang ke-8. Uh, ayat ke-8 ni sambungan daripada ayat yang ke-7. Juga Allah menceritakan tentang sifat orang munafik sifat orang munafik. Kalau ayat yang lepas Allah bagi tahu uh, betapa sombongnya orang munafik, betapa degil dengkinya mereka kepada Nabi sehingga Nabi bagi tawaran untuk minta ampun kepada mereka pun mereka sombong, mereka tolak bahkan mereka berpaling maka Allah buat kesimpulan bahawa mereka ni Allah tak akan ampunkan dosa Walaupun Nabi minta 70 kali, 700 kali Sebab apa? Penghalang mereka Penghalang daripada mereka diampunkan oleh Allah Ialah sebab fasik Sifat fasik yang ada pada orang-orang munafik Kemudian Allah beritahu lagi sifat orang munafik ialah Dengki kepada Nabi dan para sahabat Khususnya kepada orang muhajirin kepada orang muhajirin. Yang mana orang muhajirin ni datang ke Madinah dalam keadaan miskin, tidak ada harta, tanah pun tak ada, kerja pun tak ada, harta pun tak ada. Jadi mereka datang ni seolah-macam pendatang ke Madinah. Maka mereka mengharapkan 100% bantuan pada zahirnya daripada orang Ansar. Walaupun sebenarnya mereka bertawakal kepada Allah Sebab mereka datang ke Madinah bukan kehendak sendiri Bukan untuk cari kerja atau perski Tapi atas arahan Allah Subhanahu SWT Jadi pada zahirnya nampak mereka bergantung pada orang ansar Dan akhirnya orang muhajir ini Ramai semakin ramai Dan nampak macam mereka menguasai Madinah Maka sebab itu salah satu nak mengekang Uh, Kekuasaan orang muhajirin Di Madinah Maka orang munafik uh, Mengatakan bahawa Mengatakan kepada orang ansar Jangan kamu infak Jangan bagi apa-apa bantuan kepada orang muhajirin Biarlah mereka miskin Biarlah mereka lapar Sehingga mereka meninggalkan Rasulullah Kenapa nak bagi? Bukan tanggungjawab kita Kita dah hidup keselang di Madinah ni Tiba-tiba datang pendatang kita nak bantu itu cara berfikir orang munafik ataupun orang kafir yang uh, tidak suka kepada Islam. Tapi orang muhajirin, orang ansar, dua-dua golongan ini adalah golongan yang beriman kepada Allah. Bahkan Allah puji mereka dalam surah Al-Hashru. Allah puji mereka dalam surah Al-Hashru. Cuba buka surah Al-Hashru. Ayat 8 Boleh buka surah Al-Hajru ayat 8 Kata Allah subhanahu wa ta'ala Dua ayat ni ayat 8 dan 9 Ada kaitan dengan ayat yang kita akan belajar Yang kita akan terdebur hari ini Bagaimana Allah memuji golongan ansar dan golongan muhajirin Dua-dua ni golongan yang terpuji Bakar Allah rakam pujian ini di dalam Al-Quran. Dan kita tengok, ah, ha? apa sebab Allah puji mereka? Adakah sebab mereka keturunan mulia? Adakah sebab mereka ada pangkat yang besar, yang tinggi? Adakah mereka kaya? Ataupun sebab apa Allah puji? Ayat 8, A'udzubillah bin Syaitan al-Rajim. ukhriju min diarihim wa amwalihim. Ya bertawuna fadlam minallahi waridwana wa yansuruna Allah wa Rasulah, ulai kahumus sadiqun Tengok ah ha? Allah kata lil fuqara bagi orang-orang fakir fuqara ni jamak kepada fakir bagi orang-orang fakir di kalangan muhajirin Kenapa mereka fakir? Adakah asal mereka fakir semasa di Mekah bukan? Mereka fakir setelah keluar daripada Mekah setelah berhijrah ke Madinah. Apa bukti? Al-lazina ukhriju min diarihim yang mana mereka diusir keluar daripada negeri mereka iaitu Mekah. Dan wa amwalihim dan mereka dirampas harta-harta mereka. Menunjukkan mereka bukan fakir asalnya. Tapi demi kerana Allah, mereka hidup kerana Allah, buat apa saja kerana Allah, maka sampai tahap mereka terpaksa jadi orang fakir. Tengoklah pujian Allah. Allah bukan puji orang kaya. Tapi orang puji, Allah puji siapa? Yang fakir bukan sebarang fakir, tapi fakir kerana Allah. Asalnya berharta, tapi demi untuk menyebarkan Islam, untuk selamatkan akidah, untuk menyempurnakan ibadat mereka kepada Allah, mereka sanggup meninggalkan harta menjadi fakir. Maka Allah puji. Kemudian apa mereka nak ni? Tinggal harta, pergi ke Madinah. Apa yang mereka nak? Ya bataguna fadlan min Allah. Matlamat mereka adalah hendak ingin fadlan anugerah daripada Allah dan kemuncaknya ridha ridwanan min Allah. Keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dan juga matlamat mereka apa dia? Bukan nak tambah rezeki, bukan nak semakin hidup senang. Bahkan wayansurun Allah wa Mereka nak tolong Allah dan nak menolong rasulnya. Mereka nak tolong Allah Maksud nak tolong agama Allah Jadi demi kerana agama Allah Mereka sanggup jadi fakir Dan mereka sanggup menyusahkan diri Dan mereka sanggup berhijrah Meninggalkan segala harta Inilah nilai Nilai orang yang beriman Yang dipuji, yang dipuji oleh Allah dalam Al-Quran Jadi fakir bukan masalah ha? Fakir bukan masalah kalau dia fakir kerana Allah. Kalau dia fakir semata-mata nak mencari Bukan nak cari harta Tapi nak cari reda Allah Kalau dia fakir semata-mata Untuk membantu agama Allah Maka ketika itu termaksud Bila terpaksa berkorban harta Berkorban tanah air Mereka sanggup tinggal semua Demi untuk menegakkan agama Allah Maka itu adalah fakir yang terpuji Fakir yang mulia di sisi Allah Jangan fakir yang merempat yang suka meminta-minta yang tidak taat kepada Allah itu fakir yang hina. Okey? Bahkan Allah puji lagi Allah kata apa? Ulaika humus sadiqun. Itulah orang-orang yang benar. Ha ni. Orang orang muhajir dia macam inilah yang Abdullah bin Ubay cakap kepada orang ansar jangan bagi harta pada orang fakir ni, orang muhajirin. Sebab mereka datang ni macam menyusahkan kita macam pendatang tanpa izinlah parti. Datang tempat kita dalam keadaan miskin. Logiknya menyusahkan kita, tapi orang muhajirin bukan menyusahkan orang ansar sebenarnya. Mereka datang tanpa duit tapi mereka membawa yang lebih mahal daripada duit kepada orang ansar, iaitu Islam. Mereka membawa iman kepada hidayah petunjuk Allah kepada orang ansar. Jadi yang lebih maha, yang lebih penting ialah iman dan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey itu golongan muhajirin. Kemudian Allah puji pula golongan kedua. Dia saling lengkap melengkapi muhajirin dengan ansar. Dua-dua terpuji. Tapi tengok ah, orang ansar Allah orang muhajirin Allah puji sebab apa? Sebab dia fakir, sebab dia sanggup tinggal harta, tinggal kampung halaman kerana nak mencari redha Allah dan untuk menyebarkan agama Allah. Orang Ansar pula dia bukan miskin, dia bukan tinggal harta tapi juga terpuji. Apa sebab? Kita baca ayat yang ke-9. Walzina tabawwa'u dan orang-orang yang mendiami negeri iaitu Madinah. Mendiami negeri iaitu orang Ansar dan negeri itu adalah Madinah. Wal iman dan mereka beriman. Mereka duduk kat Madinah tak keluar negeri pun, tak dia diusir di tapi Allah puji pertama sebab mereka beriman min qablihim dari sebelum mereka apa sifat mereka yang Allah puji ni yuhibbuna man hajar ilaihim mereka cinta suka kepada orang yang berhijrah kepada mereka jadi sifat pertama orang ansar yang Allah puji beriman sifat kedua mereka cinta suka kepada orang orang muhajiri kenapa mereka suka adakah orang muhajiri bawa harta bawa kesenangan bukan bukan Bahkan orang Muhajirin ni fakir, Memerlukan bantuan orang Ansar. Habis kenapa orang Ansar suka? Suka sebab orang Muhajirin datang membawa hidayah, datang membawa petunjuk yang akan memberi yang terbaik kepada orang Ansar. Sebab itu mereka cinta kerana Allah. Dua, sifat terpuji orang Ansar. Yang ketiga, wala yajidu na fi sudurihim hajah dan mereka tidak ada dalam hati mereka hajat apa-apa hajat mima utu dari apa yang diberi kepada orang muhajirin contoh dalam peperangan kalau nabi bagi agihkan harta rampasan nabi bagi banyak kepada orang muhajirin maka orang ansar ni adakah mereka dengki adakah mereka jealous tak mereka tak berhajat langsung yang Nabi bagi pada orang muhajirin mereka tak kisah pun silakan kami tak berhajat kami tak nak dan kami reda ha, tiga sifat orang ansar yang Allah puji dan kemuncaknya apa? kemuncaknya ialah wa ala anfusihim walau kana bihim kemuncak sifat orang ansar yang terpuji ialah mereka mendahulukan orang muhajirin bila bertemu dengan kehendak nafsu Ha, contohlah orang angsa miskin, orang angsa perlukan makanan, perlukan bantuan, orang muhajiri pun perlu bantuan juga. Ketika itu, sama-sama perlu. Maka orang angsa mendahulukan orang muhajiri. Itu makna dipanggil yuk siruna. Ataupun isar. Isar ni melebihkan orang daripada diri sendiri. Ketika kita berhajat. Kalau kita tak berhajat, kita lebihkan orang. Itu tak panggil isar. Isyarat ialah kita berhajat, orang berhajat, kita bagi ke orang dulu. Ini sifat yang terpuji di kalangan orang asal yang Allah rakam dalam Al-Quran. Kemudian Allah kata apa? Walau walau kana bihim khasasah, walaupun orang asal itu sendiri khasasah, sangat-sangat memerlukan, sangat fakir. Kemudian Allah puji lagi, wa man yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Siapa yang dapat mengekang sifat kebakilan, kebakhilan dalam diri dia maka Allah kata itulah orang yang berjaya jadi antara ciri orang berjaya di sisi Allah apa dia? dia boleh lawan sifat kedekut yang ada dalam diri dia dia lawan dan dia bagi dia berhajat dia lapar tapi bila ada bantuan dia utamakan kepada orang lain ha, itu orang Allah kata itulah humul muflihun orang yang sebenar-benarnya berjaya jadi salah satu cara nak berjaya ialah jangan kedekut. Bila ada sifat kedekut, lawan dan utamakan orang lain lebih daripada diri kita. Ok Ini dua golongan yang Allah rakam dalam Al-Quran dan Allah puji. Satu golongan Ansar, uh, golongan Muhajirin. Miskin, tapi miskin dia kerana Allah. Miskin dia kerana nak tegakkan agama Allah dan nak cari rada Allah. Yang kedua golongan Ansar ada kelebihan ada harta ada kemudahan tapi mereka gunakan kemudahan untuk membantu orang muhajirin yang miskin. Jadi kalau nak dipuji oleh Allah sama ada kita miskin kerana Allah, miskin kerana buat kerja dakwah ataupun kita kaya kita bantu orang miskin, kita bantu kerja-kerja dakwah. Maka insya-Allah kita akan termasuk dalam salah satu golongan yang Allah puji di dalam al-Quran. Okey? Jadi Abdullah bin Ubay ketua munafik ni daripada mana? Golongan mana dia? Ah ha, golongan Ansar. Golongan Ansar, dia bangsa Arab. Bukan Bani Israel, bukan Yahudi. Dia daripada bangsa Arab dan daripada orang Ansar. Sebab tu saya dah sebut di awal-awal surah Al-Munafiqun, Abdullah bin Ubay ni dia hampir-hampir dilantik sebagai ketua di Madinah oleh orang Madinah. Tapi bila Nabi sampai di Madinah, orang Madinah angkat pula Nabi. Ha, itu lagi dia marah, lagi dia dengki dan dendam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu dia cakap, dia galak, dia, dia halang orang Ansar jangan bagi jangan bagi infak ataupun bantuan kepada orang Muhajirin. Biar mereka lapar, biar mereka tinggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu ayat yang lepas ha. ayat hari ini. Alhamdulillah bin Syaitan Ar-Rajim Yaquluna Mereka berkata Lain Pasti Sekiranya Raja'na Sekiranya kami Raja'na kami kembali, uh, kami kembali ilal Madinah ke Madinah. Uh, sebab turun ayat ni ada pendapat dalam tafsir mengatakan uh, dalam Setelah peperangan Bani Mustalak Nabi usir Bani Mustalak Daripada orang Yahudi Setelah tu Nabi balik Dan golongan ni Abdullah yang berkata ni sebenar seorang je Yang berkata ni sebenar seorang je Abdullah bin Ubay Jadi apa kata Abdullah bin Ubay Jika kita balik ke Madinah Daripada selepas peperangan Bani Mustalak Layukhrijannah pasti akan mengusir pasti sesungguhnya akan mengusir al a'zu al a'zu orang paling mulia Jadi Aziz Mulia Aziz Mulia Tapi kalau Azu Dia panggil isim Tafdil lah kalau Hasan baik, kalau Ahsan paling baik. Kalau Kabirun besar, kalau Akbar paling besar. Kalau Azizun mulia, kalau Aazu Paling mulia uh, Kalau kami balik ke Madinah Maka orang yang paling mulia Akan mengusir keluar Minha darinya Dari Madinah Oh, tertinggal ni Tertinggal ayat Cuba baca dia. Azallu. Kemudian Lillahi Okay. Uh, pasti akan mengusir orang yang paling mulia akan mengusir minha daripada daripadanya iaitu daripada Madinah siapa al azallu orang paling hina jadi kalau azizun paling mulia kalau zalilun hina kalau zalilun hina kalau paling hina azallu azallu dia pattern dia sama azu lawan dia azallu kalau azizun lawan dia zalilun azizun mulia zalilun Zaylil, zalilun hina A azu paling mulia orang paling mulia A azallu orang paling hina jadi siapa yang paling mulia bagi Abdullah bin Ubay ni bagi Abdullah bin Ubay dia rasa dia ni ha ni dia rasa dia yang paling mulia yang paling paling hina pula siapa Rasulullah Ini pada pandangan Abdullah bin Ubaid. Dia kata kalau balik ke Madinah nanti, orang paling mulia akan mengusir orang yang paling hina. Iaitu Abdullah bin Ubaid, dia lah. Dia rasa dia paling hina dan dia akan usir keluar orang yang paling hina iaitu Rasulullah. Okey. Ada beberapa pengajaran daripada setakat ayat ni pertama Allah menggunakan perkataan yaquluna mereka ramai berkata bila sebut yaquluna ramai eh? kalau seorang kalau Abdullah bin Ubay seorang yaqul bila sebut yaquluna ramai tapi sebenarnya kalau ikut sebab nuzul ayat ni Yang berkata, yang bercakap seorang je Abdullah bin Ubay Tapi kenapa Allah sebut ramai Yaquluna Kenapa? Ha, pengajarannya Pengajarannya Allah nak beritahu Bila yang berkata seorang Kemudian geng dia Kawan-kawan dia tak membantah Makna kawan dia bersetuju Bila kawan dia bersetuju walaupun tak cakap Bila tak membantah Walaupun tak cakap maka dikira kawan dia juga setuju dengan Abdullah bin Ubay. Bila setuju Allah Allah rangkumkan sebenar yang berkatanya bekas orang. Itu kaedah ha? kaedah. Jadi pengajar waktu kita apa dia? Kalau orang buat maksiat, kita tak bantah. Kita tak buat. Maka dalam Islam kita juga termasuk orang yang buat maksiat. Dia panggil syarikun, rakan kunsi. Orang mengumpat, kita tak mengumpat, kita duduk sebelah. Kita mendengar je, sebenarnya kita juga mengumpat. Sebab apa? Yang mengumpat kawan kita, tapi kita sebab kita ada di situ dan kita tak membantah. Bila tak membantah, kita seolah reda dengan perbuatan mengumpat tu. Itu, itu kek dah penting. Ha? Jangan kata, Ustaz, saya tak cakap apa, saya duduk je. Tak, bila kamu duduk dan kamu tak membantah, kamu setuju. Bila setuju kamu dengan yang mengumpat tu dua kali lima. Dosanya sama. Ha? Dosanya sama. Sama juga dalam Quran banyak Allah sebut ketika mana Bani Israel berkata. Bani Israel mana ni? Zaman Nabi Musa. Tapi Allah tuju Bani Israel yang mana? Yang di Madinah. Zaman Nabi. Sedangkan yang berkata kepada Musa contohnya kisah lembu lah. Kenapa engkau mempermainkan kami? Kami nak cari pembunuh. Tiba-tiba engkau perintah, engkau kata Allah perintah supaya kami sembelih lembu. Jadi kamu permainkan kami. Yang berkata tu Bani Israel zaman Nabi Musa. Tapi ayat tu Allah tuju Bani Israel yang ada di Madinah. Kenapa? Ha, sebab Yahudi Bani Israel di Madinah tak membantah pun apa yang dicakap oleh Yahudi Bani Israel di zaman Nabi Musa. Bila mereka tak bantah Mereka setuju Bila setuju seolah Yang di Madinah zaman Nabi pun Sama dengan Bani Seri di zaman Nabi Musa Sebab itulah Nabi dah bagi keedah Supaya kita keluar daripada maksiat tu Kita tengok maksiat Nabi bagi keedah Supaya kita tidak menjadi Raka kunsi Ataupun kita tak termasuk Orang yang bersetuju dengan maksiat tu So keedahnya apa? Keedahnya apa? A ha, pertama Nabi kata bila tengok maksiat cegah dengan tangan ataupun dengan kuasa. Kalau tak mampu dengan mulut dengan lidah cakap dengan penuh hikmah. Kalau tak mampu juga wajib benci dalam hati. Dan bila benci dalam hati Nabi kata itulah iman yang paling lemah. Tapi dah cukup sebagai tanda kamu tak setuju dengan kemungkaran. Kamu benci dalam hati. Tapi kalau bantah dengan tangan pun tak dengan lidah pun tak benci pun tak duduk bersama sebenarnya kamu dengan orang buat maksiat dua kali lima dua kali lima boleh faham ah ha? ini pengajar penting ni ramai perasaan dia tak buat maksiat tapi sebenarnya dia sama rangka kongsi orang yang buat maksiat sebab dia tak bantah okey itu satu pengajaran dia yang kedua sebab turun ayat ni uh, setelah balik dalam perjalanan balik daripada satu peperangan Abdullah bin Ubaid ucap ni ni dia kata apa kita bila sampai Madinah je, kita tahan Nabi jangan bagi dia masuk ataupun kita usir dia jauh dan kata-kata Abdullah bin Ubaid ni didengar oleh anaknya anaknya nama apa anak Abdullah bin Ubay nama dia Abdullah bin Abdullah. Ini anak ni. Dan dia adalah seorang sahabat. Dia adalah seorang sahabat Nabi, dia beriman kepada Allah. Tengok hasil dakwah Nabi, walaupun bapa tak beriman, anak yang beriman. Sebab apa? Hasil akhlak Nabi. Nabi tak marah Abdullah bin Ubay, Nabi tak pulau dia, Nabi tak jadikan dia macam orang kafir, Nabi berlemah lembut dengan dia walaupun dia hati keras dan tak beriman, tapi akhirnya anaknya beriman. Hasil akhlak Rasulullah dan para sahabat. Okey, bila Abdullah bin Abdullah dapat tahu bapak dia berkata ni. Ini satu penghinaan ni. Penghinaan apa? Pertama, dia gunakan perkataan Nabi tu orang paling hina. Ha? Dia guna dia gelarkan Nabi azal orang paling hina Yang kedua Dia nak usir Nabi Itu satu penghinaan kepada Nabi Maka bila Abdullah bin Abdullah dapat tahu Ini ucapan bapak dia Maka dia keluar Duduk di pintu masuk Madinah Dia setiap negeri ataupun kampung Ada jalan masuk kan Jadi Abdullah bin Ubay Tunggu kat pintu tu Sebelum bapak dia sampai Maka dia hunuskan pedang bila bapak dia sampai dia kata apa? Wara'ak undur ke belakang, jangan masuk, jangan maju ke depan. Aku dengar kamu cakap kamu akan usir orang yang paling mulia. Orang yang paling hina iaitu Nabi Muhammad kan. Dan kamu anggap kamu adalah orang yang paling mulia. Sebenarnya yang hina kamu, yang paling hina adalah kamu dan yang paling mulia ialah Rasulullah. Dan aku tak akan benarkan kamu masuk Madinah. Siapa cakap ni? Anak Abdullah bin uh, Ubay. Dia berani cakap walaupun kepada bapaknya. Ini bukan kurang hajar. Ini adalah keimanan Abdullah bin Abdullah. Sebab bila bapak dia menghina Rasulullah, maka dia wajib. Wajib menyatakan keimanannya walaupun kepada bapaknya. Jadi dia bagi warning kepada bapak dia, kamu jangan masuk. Sebab kamu yang paling hina, Sehingga Nabi yang paling mulia masuk dan Nabi benarkan kamu masuk. Barulah aku simpan balik pedang aku. Ada pendapat mengatakan dia suruh bapak dia cakap. Sekarang kamu cakap terbalik pula. Iaitu kamulah yang paling hina dan Rasulullah yang paling mulia. Bila kamu ucap baru aku benarkan kamu masuk kembali Madinah. Jadi Abdullah bin Ubay bapak dia akhirnya ucapkan barulah anak dia benarkan bapa dia yang munafik itu masuk Medina. Ah ha, begitu tegas iman si anak kepada ketua munafik ni. Itulah iman. Iman tidak boleh membezakan keturunan. Bila bertemu dengan bapa ke keluarga yang tak beriman dan menentang Islam dan menghina Islam, dia wajib jelaskan imannya dan tak boleh ketika itu meraihkan hubungan keluarga. Boleh kita rujuk surah Al-Hashru. Surah Al-Hashru Sorry, surah Al-Mujadilah. Surah Al-Mujadilah. Ayat yang terakhir, ayat 22. Saya tak tulis, ah ha? boleh boleh refer pada Al-Quran. Surah Al-Mujadilah, ayat 22. Allah kata apa? Allah kata la tajidu qauman Allah kata wahai Muhammad engkau tidak akan dapati engkau tak akan jumpa kaum satu kaum yang mengaku yang mengaku beriman kepada Allah dan hari akhirat kamu tak akan jumpa orang yang mengaku beriman kepada Allah dan hari akhirat tapi dalam masa yang sama yuaduna mereka masih berkasih sayang dengan orang yang memerangi Allah dan Rasul tak ada kalau dia betul-betul beriman, dia tak mungkin ber apa ni? berkompromi dengan orang-orang yang menentang Allah dan Rasul walau kanu aba'ahum. Walaupun orang tu adalah bapa-bapa mereka ataupun anak-anak mereka ataupun adik-beradik mereka ataupun asyiratum keluarga mereka. Itulah orang yang Allah telah tu tulis catat dalam hatinya keimanan. Jadi Allah kata yang benar-benar beriman ialah orang yang mempertahankan Allah dan Rasul lebih daripada pertahankan keluarga ataupun mak bapak sendiri. Ini yang dilakukan oleh Abdullah bin Ubay. Bila bapak dia menghina Nabi, dia tegas. Walaupun kepada bapak dan dia paksa bapak dia supaya tukar perkataan. Supaya bapak dia mengaku dialah Al-Azal dan Nabi sebenarnya al Azu. Okey? Okey? Ini antara cabaran ujian yang dihadapi oleh Nabi sepanjang dakwah di Madinah. Cabaran yang paling besar ni iaitu daripada Abdullah bin Ubay dan kumpulannya. Dia merusakkan Islam, meruntuhkan Islam daripada dalam. Ini yang paling bahaya. Okey? Jadi ada juga sebab mengatakan orang muhajirin, Uh, sebab turut ayat ni orang muhajirin pukul orang ansar Ada masalah dia bergaduh Maka bila Abdullah bin Ubay dapat tahu Dia ucapkan kata-kata ni Dia ucapkan kata-kata ni Lepas ni kami akan usirkan orang yang paling hina iaitu Muhammad Jadi pengajaran untuk kita apa dia? Biasanya orang beriman, orang paling mulia Orang beriman Tapi biasanya dipandang hina oleh masyarakat kalau Nabi yang paling mulia dipandang paling hina oleh orang munafik, maka kita taklah semulia Nabi. Tiba-tiba orang pandang kita hina sebab kita beriman kepada Allah. Itu adalah sunnatullah. Jangan sedih, jangan duka cita, jangan risau. Sebab itu adalah satu sunnatullah, ketetapan Allah. Bahkan Allah sebut sifat orang munafik di awal surah Baqarah. Apa dia gelap pada Nabi dan uh, orang yang beriman? Cuba buka surah Al-Baqarah ayat awal-awal ah. -awal, ha? Ayat 14 ke 13. Ah, belas 13. Aka wa iza qila lahum aminu kama amana an-nasu. Qobah 13. aminu kama amanan nasu qalu kama a'manus sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun okey Allah kata apa uh, Allah rakama ha? sifat-sifat orang munafik ini awal surah baqarah juga cerita tentang orang munafik Allah kata wa iza qila lahum apabila dikata pada hum mereka siapa mereka orang munafik aminu Berimalah Berimalah kamu kama amana nas sebagaimana beriman annas orang ramai siapa ni orang ramai ni ialah nabi dan sahabat Jangan berpura-pura, jangan berselindung, jangan sembunyikan kekufuran. Berimanlah macam Nabi dan sahabat, zahir dan batin. Apa apa respon orang munafik? Ha, Allah ajak beriman, Nabi pun nak ampunkan dosa mereka. Tapi tengok reaksi orang munafik. Ha? Kalau mereka berkata, anu minu, adakah patut? Ini soalan ini nak mengingkari ataupun nak memperlekehkan Adakah patut kami beriman kama amanas sufha sebagaimana beriman sufha Sufha jamaah kepada Jama'ah kepada safihun safihun Maknanya dia bodoh Kalau ramai sefaha. Jadi apa jawapan orang munafik bila dia ajak beriman sama seperti iman Nabi dan para sahabat? Mereka jawab, adakah patut? Adakah patut kami beriman sebagaimana beriman orang-orang bodoh? Siapa ni? Muhammad dan para sahabat. Jadi dia gelar Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Osman ni semua golongan bodoh. Maka Allah tempelak mereka, Ala innahum humus sefahat. Ingatlah sesungguhnya mereka yang sebenarnya bodoh. Jadi yang kata orang munafik bodoh ni Allah. Kita tak boleh kata. Dan Nabi Nabi pun tak pernah gelarkan orang munafik bodoh. Jadi pengajar untuk kita apa dia? Biasa orang yang tak suka pada Islam, sama ada orang kafir ke orang munafik, menggelarkan perkataan yang buruk pada orang beriman. Itu biasa. Jadi jangan melenting, jangan marah. Orang kata kita bodoh ke, bangang ke, lembab ke, hina ke, ketinggalan zaman ke, tak ber, tak bertamadun ke, jangan melenting. Itu sunnatullah. Yang kedua, pengajaran kedua, yang suka menghina orang, yang suka ke orang adalah orang munafik. Orang munafiklah kata pada Nabi hina, orang munafiklah kata pada sahabat bodoh. Jadi bila kita suka mengata orang bodoh, kita telah mewarisi amalan orang munafik. Sifu kita ialah orang munafik. Jadi amat malang kadang-kadang orang Islam sendiri mengatakan, melebarkan orang Islam bodoh, bangang, hina. Kalau orang kafir kata pada orang Islam bodoh, biasa. Tapi kalau orang Islam mengata sesama Islam bodoh, apa tak lagi ustaz sendiri. Kadang-kadang ustaz, bila berceramah saja, bodoh. Bila ceramah saja, bodoh. Itu adalah perkataan yang keluar daripada mulut orang Munafik orang orang Islam, orang beriman, apatah lagi orang yang berilmu, dia ada izzah, ada kemuliaan, ada akhlak yang baik. Mulut dia tak akan keluar perkataan yang merendah orang ataupun menghina orang. Apatah lagi yang dihina sama-sama Islam. Jadi bila nak sebut perkataan bodoh, ingat ini adalah kata-kata yang sepatut keluar daripada orang munafik, bukan daripada mulut orang beriman. Okey? Kemudian Allah beritahu. Allah tempelak bila orang munafik menganggap mereka lah mulia ataupun paling mulia Nabi dan para sahabat ni hina ataupun paling hina Allah tempelak Allah jawab apa? Walillahi dan dan milik Allah al izzah kemuliaan wali rasulih dan bagi rasulnya wali mukmininah dan bagi orang-orang yang beriman walakin akan tetapi al-munafiqun orang-orang munafik la ya'lamun tidak mengetahui Jadi Allah jawab, bila orang munafik mendakwa dia mulia, dia paling mulia, Nabi ini hina, Allah jawab, وَلِلَّهِ izzatu Sebenarnya, bagi Allah, milik Allah adalah izzah, kemuliaan. Jadi, kalau Allah yang memiliki kemuliaan, bila kamu menantang Allah, sebenarnya kamu hina. Sebab kalau nak kemuliaan, kena cari Allah. Kena taat pada Allah, sebab kemuliaan milik Allah. Bila kamu menentang Allah, sebenarnya kamu yahina. Jadi sebenarnya Nabi lebih mulia, sebab kemuliaan untuk Allah dan untuk Rasulnya dan untuk orang beriman. Jadi ini jawapan yang yang apa ni? Yang tuntas kepada orang munafik. Yang perasan dia paling mulia. Nabi Allah kata apa? Kalau kemuliaan milik Allah, tak kala Allah nak bagi kemuliaan kepada musuh dia, kepada orang yang mencela Tuhan, mencela Rasulnya mustahil. Jadi sebenarnya kamu adalah hina sebab kamu menentang pemilik kemuliaan. Dan pengajaran untuk kita apa dia? Pengajaran untuk kita ialah semua orang nak mulia tapi ramai yang tersasar. Ha? Ramai yang tersasar dan ramai yang mengikut jejak orang munafik. Bila dia nak mulia, orang munafik buat apa? Dia cari harta banyak-banyak. Dia cari kedudukan di sisi manusia. Dan semua caranya menjadi halal bagi mereka. Demi untuk dimuliakan oleh manusia. Itu cara orang yang uh, jahil agama. Sebab tu Allah kata apa? La ya'lamu. Mereka tak tahu sebenarnya. Kalau mereka tahu kemuliaan tu kepunyaan Allah, dia akan cari Allah. Bukan cari manusia. Jadi berapa ramai orang, orang Islam, mulut dia cakap, kalau nak mulia macam mana Dia kata kena taat pada Allah lah Mulut dia cakap macam tu Tapi realiti kehidupan Banyak habiskan masa dan umurnya Mencari kemuliaan daripada manusia Sebab itulah bila uh, Dia bekerja dengan orang ke Dengan syarikat ke Syarikat bagi apa saja patut Dia ikut Sebab apa? Ha, sebab dia nak cari Kelebihan yang ada pada syarikat tu Akhirnya dia jadi hamba kepada syarikat Ataupun bos tu sebenarnya dia hina. Kalau dia nak mulia, dia kena ikut peraturan Allah, bukan peraturan manusia. Jadi ramai yang mulut cakap, nak cari kemuliaan, kena cari Tuhan. Tapi realitinya bercanggah. Habiskan masa keluar pagi, balik petang, sebenarnya dia nak mulia di sisi manusia. Supaya manusia puji, manusia sebut kebaikan dia, manusia bagi pangkat dan sebagainya. Jadi, itu bukan cara orang beriman. Cara orang beriman ialah, mulia di sisi Allah walaupun hina di sisi manusia dan kalau nak kemuliaan di sisi Allah kita tidak ada pilihan kita tidak ada pilihan melainkan kena ikut kehendak Allah kena mentaatinya cuba buka surah fatir surah fatir Ayat 10 eh? Surah Fatir ayat 10 Man kana Yuridul Izzata Falillahi Al-Izzatu Ah, ah okey. Cukup setakat tu. Ayat ni panjang. Kita ambil permulaan ayat. Man kana yuridul izzah. Siapa yang nak al-izzah kemuliaan, maka Allah bagi tahu. Falillah hanya milik Allah. Hanya milik Allah al-izzah jami'an kemuliaan. Kemuliaan dari segi apa? Dari segi akhlak, dari segi nama, dari segi keturunan, dari segi keluarga. Semuanya jami'an adalah milik Allah. Jadi betul kalau betul kamu nak mula carilah Islam. Kalau betul nak mulia, ta'alah semua perintah Allah yang ada dalam Al-Quran. Mulialah kamu walaupun dihina oleh manusia. Jadi betulkan cara kita berfikir, jangan habiskan masa, habiskan duit untuk mendapat kemuliaan di sisi manusia. Sebab akhirnya kita sebenarnya hina. Sebab tu orang yang mulia di sisi manusia, bila dia mati orang tak sebut dah nama dia. Tapi orang yang mulia di sisi Allah, walaupun masa dia hidup orang tak sebut nama, tapi bila dia meninggal, orang muliakan nama dia orang sebut nama dia orang ambil contoh tauladan daripada akhlaknya okey jadi jangan tersilap cara nak untuk mencari kemuliaan okey di sini juga saya nak sebut tentang apa maksud kemuliaan iaitu kita rasa bangga kita rasa bangga sebab kita orang Islam sebab kita beriman kepada Allah sebab kita uh, mentaati perintah Allah tapi bangga ni kepada siapa? Ha, jangan salah faham. Bangga orang Islam ialah kepada orang kafir. Izzah ialah ketika bersama orang kafir. Jangan berbangga dengan sesama Islam. Kalau berbangga dengan sesama Islam dia bukan panggil izzah. Ha? Al-izzah satu lawan dia al-kibru. Dia al-izzah bersama orang kafe. Kalau rasa bangga sesama orang beriman dia akan jadi al-kibru. Di situ dia macam ni. Boleh buka tak surah surah al-maidah ayat 54. Surah al-maidah ayat 54. Okay, kita ambil kat tengah-tengah man yar tadi di minkum kemudian apa dia man yar tadda minkum andi nihi wasaufa yatihi lah فسوف يأتي الله بقوم يحبه ويحبونه وَدَنْ أزلة أزلة على المؤمن Aizzatin azzatin Al al-kafirin Al okey kertas dekat tu hasan nabi bahagia ni wahai orang yang beriman man yartadda siapa yang murtad maknanya daripada Islam dia keluar Islam minkum daripada kalangan kamu andinihi daripada agamanya apa Allah akan buat fa sawfa yatillahu biqaumin maka Allah akan tukar satu kaum yang lain kalau kamu nak murtad okey silakan tak ada masalah Allah tak perlukan kamu bahkan Allah boleh ganti dengan kaum yang lain apa sifat kaum yang lain ha, sifat pertama ialah satu yuhibbuhum Allah cinta pada mereka wa yuhibbunahu dan mereka cinta pada Allah. Jadi sifat sifat orang beriman ah. Satu Allah cinta mereka dan mereka cinta Allah. Yang kedua Azillatin alal mu'minin ha, Ini azillatin daripada perkataan tu Zelil Dia bersama orang beriman Azillah sentiasa merendah diri ha? Azillah mana Sentiasa merendah diri Sesama al mu'minin Orang beriman ha, Sebab itulah Rasa izah Rasa mulia tu Dengan orang kafir Kalau dengan orang beriman Rasa bangga Tak boleh Itu dah sombong Sebaliknya sifat orang beriman Sesama beriman Azillah Sintesa merendah diri Ah ha? Sintesa Merendah diri Sesama mukmin. Yang ketiga A'izzatin Ada pada izzah A'izzatin Rasa bangga dengan orang kafir rasa bangga rasa bangga dan lebih bila bersama orang kafir mana jangan kita merendah diri bila duduk dengan orang kafir tu rasa takut je nak cakap rasa macam hina je bila masuk waktu salat rasa-rasa eh kalau aku bangunkan nanti orang kafe kata apa? Ha, itu tak boleh haram. Kadang-kadang dalam flight kan. Kadang-kadang kita rasa eh ramai orang kafe ni aku nak salat ke, nanti dia kata apa pula? Kita pun tak salat. Itu hukumnya haram. Sebab kita merasa rendah diri dengan orang kafe. Okey? Jadi ini sifat penting ah. Ha? Izzah tu dengan orang kafe tapi dengan orang beriman sentiasa merendah diri bahkan kata Imam Hasan Al-Basri ah ha, dengar kata Imam Hasan Al-Basri sifat orang beriman ialah tawaduk sintas serendah diri bila ditanya apa makna tawaduk apa makna tawaduk apa makna rendah diri jawab Hasan Al-Basri tawaduk ialah iaitu kamu tak pernah rasa kamu tak pernah rasa kamu ni lebih baik pada orang lain sesama Islam kamu tak pernah rasa kamu lebih baik pada orang. Jumpa orang fakir, kamu tak rasa pun kamu lebih baik pada orang fakir. Jumpa orang cacat, kamu tak pernah rasa pun kamu lebih baik pada dia. Jumpa orang Islam yang buat maksiat, kamu tak pernah rasa pun kamu lebih baik pada dia. Itu makna azillah az ataupun tawaduk. Kalau rasa kita ni lebih baik pada orang lain, habis. Kita dah termasuk dalam bab al-kibru. Sombong. Kita rasa kita lebih, kita banyak ilmu. Jumpa orang tak tak belajar, kita rasa aku lebih pandai. Ha, dah Al-Kibru. Yang ni yang uh, sifat pertama yang ada pada Iblis. Iblis jadi sesat dan dilaknat oleh Allah sebab apa? Sebab dia rasa, Ana khairun. Aku lebih baik daripada Adam. Bila dia rasa lebih baik je, dia, dia tak jadi izah. Dia jadi Al-Kibru. Boleh ha? Ini Quran nak menegur kita ataupun nak merawat penyakit hati iaitu kita bila jumpa orang miskin mesti ada terlintas dalam hati kesian dia. Dan secara tak langsung kita rasa kita lebih lebih baik pada dia itu salah. Kalau jumpa orang buat maksiat orang tak solat kita rasa lebih baik pada pada dia itu salah. Betul kan? Benda tu spontan yang datang. Kenapa dia tak solat? Nanti mati masuk neraka. Jadi seolah kita rasa kita lebih baik. Tak, saya nak bagi contoh-contoh ha? Kalau kita jumpa Di zaman Bani Israel Seorang pelacur, wanita Kalau kita ada zaman tu Jumpa seorang pelacur, kita tahu dia memang pelacur Kemudian satu masa kita nampak dia bagi minum pada anjing Kita tak dengar pun hadis Nabi Apa tanggapan kita pada dia Kita tahu dia pelacur Tapi satu masa kita tengok dia bagi minum pada anjing apa tanggapan kita? Mungkin kita akan rasa apa? Alah, buah masa je. Bertobatlah dulu. Mana kita rasa dia tu teruk, kita lebih baik. Sebenarnya dia adalah ahli surga. Nampak tak? Kalau kita ada, ada zaman lelaki yang bunuh 100 orang. Bila dia bunuh 99, dia tanya seorang yang uh, kuat beribadat, ada tak peluang untuk aku bertobat? Lelaki tu jawab, ahli ibadat jawab, dah tak ada peluang. Dia pun bunuh kawan tu cukup 100. Kalau kita ada, kita ada dan kita menyaksikan, kita kata apa pada orang yang bunuh 100 orang? Yang kononnya nak bertobat, kita kata apa? Ha, dalam kepala kita ni buang masa, nak bertobat tapi bunuh lagi seorang. Tapi dia sebenarnya ahli syurga. Subhanallah. Jadi, Quran merawat hati kita. Jangan rasa bangga sesama orang beriman. Jangan kaya, rasa kita lebih ilmu, lebih pandai, lebih kaya, lebih cerdik, ha, ingatan lebih kuat. Jangan. Jangan ada sikit pun. Bila ada rasa lebih sikit daripada orang Islam, kita akan masuk bak Al-Kibru. Okey? Jadi rasa cukup setakat ni satu ayat. Ha. Uh, daripada surah Munafiqun satu ayat, tapi daripada surah-surah lain banyak ayat. Ha. Antaranya surah Fatir ayat 10. Ya Allah bagi tahu sifat orang beriman Allah cinta pada dia mereka cinta pada Allah. Yang kedua, sesama orang beriman sentiasa merendah diri. Tak pernah rasa dia lebih baik daripada orang. Yang ketiga, bila jumpa orang kafir dia tak pernah rasa hina, tak pernah rasa lemah, tak pernah rasa uh, apa ni, segan untuk bercakap yang benar. Dan juga kita terdebur surah apa tadi? surah Al-Baqarah ayat 13 yang yang Allah gambarkan orang munafik ni suka menuduh melebar orang bodoh, hina, bangang itu uh, daripada sifat orang-orang munafik jadi mulut kita jaga tambah-tambah kepada orang Islam kepada orang beriman jangan cakap lepas nampak berbeza je kita pun lebar ataupun hukum Okey, cukup sekat ayat 8 ha? insyaAllah kita sambung ayat seterusnya tak ada soalan oh? kalau tak ada apa cara terbaik untuk nasihat orang yang bercakap perkataan bodoh tu Jika kita sebut dia orang munafik menimbulkan jangan, jangan label dia munafik kalau kita label dia munafik dia label orang bodoh, kita label dia munafik kita dengar dia dua kali lima tak, jangan label melebar. Dia melebarkan kita tak payah cakap apa-apa tunjuk ayat ni kat dia. Ustaz, bagaimana ni? Ini siapa yang suka mengatakan orang bodoh ni? Kalau dalam ayat ni biasanya siapa yang suka mengata orang tu bodoh? Ataupun bagi tahu apa maksud uh, surah Baqarah ni ayat 13 supaya mungkin daripada situ dia baca terjemah dia faham, dia sedar secara tak langsung. Jangan melebar dia Abdullah bin Abdullah Anak Abdullah bin Ubay Minta tolong rekumen buku kisah-kisah sahabat Yang bagus untuk bacaan Dia yang Saya tahu banyak buku dalam Bahasa Arab lah, kalau saya rekumen pun Tak ada guna juga kan uh, Buku As-Sahabah Karangan Syekh Saya lupa nama penulis dia Daripada orang Pakistan, tapi dalam Bahasa Arab Boleh google je Google kemudian bagi tahu nama pada saya saya boleh tengoklah. Mungkin buku tu dalam bahasa Arab tapi telah diterjemah dalam bahasa Melayu. Kalau buku yang banyak yang panjang ni yang besar uh, buku Ibnu Asir Al, Al Isabah fi Tamyiz As Sahabah eh, tapi itu banyak jilid lah. Wallahu alam. Adakah makna kita kena sintesa rasa lebah lebih dari orang tak beriman. Tak, bukan makna itu bukan maksud dia. Tapi maksud dia ialah bila kita dengar orang kafir, jangan rasa hina. Jangan bila tengok, tambah-tambah kita tengok orang kafir tu kaya. Jawatan besar, kereta besar. Kita pakai kanci je. Kita rasa hina nyaku. Itu yang salah. Tapi dalam masa yang sama, kita kena tunjuk akhlak yang baik. Dan sebaiknya kita berdakwah pada dia. Yang penting dakwah bukan dengan harta, bukan dengan pangkat tapi dengan akhlak kita yang mulia. Boleh saya tahu macam mana nak belah pandada dengan kemungkinan yang or ha? ha dengan kemungkaran yang orang Islam buat? Hmm? Apa tu? Ha. Ha. Bagaimana nak belah pandada ataupun bersikap baik dengan orang Islam yang buat maksiat? Pertama kita kena faham satu maksud hadis Nabi SAW yang berbunyi innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya setiap amalan itu adalah yang dikira yang di hujung. Yang di hujung. Jadi kita tengok orang tak solat, orang buka aurat. Kita kesian masa tu sebab dia buat maksiat. Tapi jangan kita judge dia kamu ni ahli neraka dan seolah kita ni selamat. Jangan. Kita kesian sebab dia buat maksiat Tapi penghujungnya kita tak tahu Mungkin besok dia bertobat Mungkin tahun depan dia bertobat Ataupun mungkin dekat nak mati dia bertobat Dia masuk syurga Kita yang sekarang beriman Tapi di hujung kehidupan kita, kita tak tahu Jadi cara kita nak bersangka baik ialah Ingat pada hadis Nabi Yang dikira ialah hujung amalan Sekarang dia buat maksiat Aku buat ketaatan Tapi di hujung antara aku dengan dia Aku tak tahu Wallahualam jadi semoga Allah istiqamah kepada aku supaya aku beriman sampai ke hujung dan semoga Allah bagi hidayah dia di masa akan datang. Uh, salam boleh saya tahu kalau saya ada seorang kawan yang mudah rasa kasihan. Lepas tu dia akan tolong terus menerus. Itu dikira dia lebih dari yang lain. Tak. Uh, secara biasanya kita tengok orang miskin kita kasihan. Tapi Uh, kita kena faham yang ramai masuk syurga orang miskin Yang ramai masuk syurga orang miskin Jadi bukan makna miskin tak cukup makan tu Dia adalah hina di sisi Allah Dan kita ni sentiasa sihat Sentiasa cukup makan Bukan bermakna kita mulia di sisi Allah Mungkin yang miskin tak cukup makan Dia sentiasa beriman Sentiasa jaga solat lima waktu Kita bersangka baik pada dia Satu Yang kedua Kadang-kadang Allah jadikan orang miskin sebenarnya untuk membantu kita. Bukan untuk bantu dia. Bantu apa? Iaitu dengan cara kita bantu dia, maka peluang untuk kita dapat pahala. Ha? Tuhan kata apa? Bagi satu ringgit dapat tujuh ratus. Jadi kita tak akan dapat nilai tujuh ratus pahala berganda kalau tak ada orang miskin. Kalau semua kaya, kita tak akan dapat pahala bagi satu dapat tujuh ratus. Jadi kita bersyukur sebab ada orang miskin. Jadi jangan kesian pada dia Tapi kesian pada diri aku Aku ni pahala tak banyak Nasib baik kamu ada Dan kamu terima sedekah aku Ya Allah Ini satu nikmat Engkau telah membantu aku Untuk dapat pahala 700 ha, Fikir macam tu Allah Alam Kalau kita tak dengar masa Dah Perlu tak membaca khutbah Salat Idul Tak perlu tak perlu Pendapat paling kuat Bila dia khutbah ni untuk Jemaah yang ramai Sebab faedah dia untuk orang ramai Tapi bila kat rumah Orang tak ramai Anak-beranak kita Dan anak-beranak kita pun Kita pun tak ada kelebihan Tak ada uh, Dari segi ilmu Untuk berkhutbah Jadi ketika solat ni Di rumah tak perlu baca khutbah Masalah sekarang kita tak berani nak tegur ha? Sebab tak berani nak tegur tu sebab kita lemah iman sebab kita sebab itulah ini ayat ni surah al-maidah ayat 54 sifat keempat cuba cek tengok apa dia sifat keempat Allah kata apa la yakhafuna lawmata laim orang yang beriman yang Allah suka pada dia, dia tak pernah rasa takut pada orang kalau nak menegur bila ada rasa takut kalau aku tegurkan orang kata kalau aku tegurkan orang label Ha, rasa takut tu menunjukkan kita lemah iman Dan kita belum cukup lengkap Sifat orang yang beriman kepada Allah Ni, rujuk pada surah Al-Ma'idah Ayat 54, sifat yang keempat Jangan ada rasa takut eh? uh, Ustaz, kalau kita tak dengar masa Dah Kalau kita tak dengar masa berdepan dengan orang yang mengumpat dan diam Aja boleh, kita tak dengar Tapi duduk berdepan Macam mana tu? Telinga kita okey tak? Kalau kita duduk depan, kita dengar. Kalau dengar, kena buat sesuatu. Sama ada tegur ataupun bangun, jalan. Kalau tak dengar tu, kita duduk depan. Maknanya kita buat-buat tak dengar lah. Sebaik-baiknya kita bangun. Sebab Nabi kata, kamu dah tahu, tengok kemungkaran. Dan benda tu jelas mungkar. Maka kewajipan kamu bukan buat tak dengar. Tapi kena tegur. Kalau tak mampu, bangun. Okey, apa beza sifat ujub dan riak? Okey, ujub ni, ujub ialah dia rasa dia lebih baik. Dia perasan sorang-sorang. Ujub, dia rasa dia lebih baik. Kadang-kadang dia bangun malam kan. Eh, aku ni, Masya Allah, boleh bangun setiap malam. Dah setahun dah. Ha, itu ujub. Riak ni, dia cerita pada orang. Semalam aku bangun malam. Jadi riak, dia cerita pada orang nak beritahu bahawa dia buat ibadat wujud seorang-seorang perasaan bila dia sedekah je dia rasa masya Allah aku ni Allah bagi istiqamah supaya dapat terus bersedekah itu wujud dia rasa seorang-seorang riak supaya orang tahu Okey, perasaan kita dah buat amalan yang baik contoh baca Al-Quran salat malam sedekah bla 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 dan cerita pula saya ada buat ha, habislah kalau kita dah buat amalan, baca Quran Yang belum tentu diterima Kemudian cerita pada orang, salah ha? Saya dah buat ini pada ahli keluarga Untuk motivasi Oh, Untuk motivasi Kalau betul-betul yang kita buat tu Boleh memotivasikan orang Kita yakin dan boleh Memotivasikan orang, silakan Tak ada masalah, tapi kena jaga hati Kadang-kadang kita tak boleh kontrolkan Bila cerita, orang pula puji ha, Kita dah mula rasa lain kalau tak boleh nak kontrol hati jangan cerita. Tapi kalau betul boleh bagi motivasi pada orang, yang kedua boleh jaga hati daripada riak, silakan cerita. Uh, perkara baik yang dibuat tiada niat kerana Allah. Bagaimana ustaz? Tak boleh. Innamal a'malu binniat. Setiap amalan dikira mengikut niat dia. Niat mesti ada. Dia sebenarnya tak patut ada amalan yang tak ada niat. Setiap amalan mesti ada niat. Dia orang mengigau je yang tak ada niat. Orang yang mengigau saja tak ada niat. Kalau dia dalam keadaan sedar, dia mesti ada niat. Jadi sama ada niat kerana Allah ataupun bukan kerana Allah. Orang bagi, dia bagi. Itu bukan kerana Allah, kerana nafsu, kerana ikut orang. Jadi mesti betul-betul ikhlas kerana Allah semata-mata. Bukti buat kerana Allah, kita istiqamah. Orang kutuk pun kita teruskan. Orang tak puji pun kita tak terasa. Okey, Semoga Allah memberi Cara nak kawal sifat pemarah dan panas barang Ok, bila kita marah Ingatlah pada Al-Quran Surah Ali Imran Ayat 133 Iaitu Allah bagi tahu Orang yang layak mendapat syurga yang seluas langit dan bumi Orang yang layak dapat syurga seluas langit dan bumi Ialah antaranya orang yang boleh tahan marah. Jadi bila nak marah saja, ingat pada ayat tu. Eh, aku nak masuk syurga tapi sifat ahli syurga tak ada. Maka ketika itu kita akan lawan. Lawan nafsu. Sebab apa? Kalau aku tak lawan, aku tak ada peluang untuk masuk syurga. Jadi sangat rugi kalau aku layan perasaan marah. Ha? 134. 134 ha? ah, surah ali imran 134. Ada satu kisah ha? Ada satu kisah uh, seorang khalifah dia hamba dia membawa bekas makanan yang panas tiba-tiba terjatuh dan kena kena pecah bekas tu pecah dan yang panas tu makanan panas kena kaki khalifah maka bila kena pada kaki khalifah khalifah tu marah bila marah je pembantu ni ataupun hamba ni baca surah al-imran 134 orang yang layak mendapat syurga seluruh langit dan bumi ialah yang ia suka infak artinya ketika senang dan susah yang kedua yang tahan marah bila dengar ayat Quran terus khalifah ni terdebur Ya Allah kenapa aku nak marah sampai terlepas syurga yang luas maka dia pun tahan marah sekarang aku tahan marah kemudian dia sambung lagi ahli syurga juga sifatnya ialah suka memaafkan bila Allah kata ahli syurga sifatnya suka memaafkan khalifah ni terus mengatakan pada pembantu dia atau hamba aku maafkan engkau dan pembantu ni baca lagi ayat Quran wallahu yuhibbul muhsinin dan Allah sangat suka cinta pada orang yang suka berbuat baik kemudian khalifah ni bila baca ayat tu bila dengar ayat tu dia kata sekarang aku merdekakan kamu jadi merdeka hamba adalah sifat muhsinin sebab apa sebab dia nak cinta Allah Allah cinta orang yang suka buat baik pada orang termasuk memerdekakan hamba. Jadi ayat tu bila dibaca meresap ke dalam hati, dia tak jadi marah, dia suka maafkan, segera maafkan dan segera memberi kebaikan pada orang. Jadi yang boleh merawat sifat tak baik dalam diri kita ialah Quran je. Sebab tu mulut kena sentiasa baca Al-Quran, akal hati sentiasa menghayati maksud-maksudnya, itu yang akan boleh mengawal perasaan kita dan boleh membentuk akhlak kita yang mulia. Boleh solat sunat Aidilfitri di rumah? Boleh. Macam mana sebab tak ada khutbah ha? tak payah baca khutbah. Bukan bu boleh boleh Google semua dah tersebar dah cara solat Aidilfitri di rumah. Kalau kita seorang solat seorang, kalau ada keluarga solat berjemaah. Suami jadi imam ke, bapak jadi imam ke? Hah? Mana ni? Ah, oh, dalam konteks menutup aurat, adakah itu bermakna kita tak perlu beritahu agar mereka meninggalkan maksiat kepada Allah? Tak, biasa menutup aurat ni kebanyakan biasanya orang tahu. Sebab itulah salah satu kaedah mencegah kemukaran. Kalau kita dah agak dia dah tahu, ataupun kita dah bagi tahu beberapa kali dia tak dengar, cukup, stop. Cukup. Jangan cakap benda yang sama yang kadang-kadang menyebabkan dia lagi dia melenting, dan lagi dia menentang ayat al-Quran. Jangan. Cakaplah benda-benda lain pasal ketuhanan, pasal kematian, pasal azab kubur yang boleh menggerunkan dia. Bila dia rasa gerun, masa tu peringatan berguna kepadanya. Wallahualam. Cukup ah. Eh? Perlu tak baca doa kunut dalam solat witir 10 malam? Ya, sunat. Hukumnya sunat. Baca kunut ketika solat witir 10 malam terakhir hukumnya sunat. Jadi kalau bila sunat baca pun dapat pahala, kalau tak baca pun tak berdosa. Okey, cukup lah. Kita perlu bersangka baik bila ada orang buat jahat, tapi kita perlu tegur mereka. Ya, betul. Ada orang buat jahat, kita bersangka baik, tapi dalam masa sama tegur. Sebenarnya tegur itulah tanda kita sayang pada dia. Jangan bersangka baik tapi tak tegur. Mana sebenarnya kita tak sayang pada dia. Wallahu alam. Cukup ah. Kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika syada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kelas kita akan bersama lagi besok pukul 11 macam biasa dan kita akan sambung habiskan surah al-munafiqun.